Hai, Assalamualaikum, welcome to my channel. Okay, hari ini ada special yang mana hari ini aku teringin nak makan dumpling ataupun gyoza. Sebab minggu lepas aku ada beli dekat supermarket, tapi rasa dia tak memuaskan dekat aku. So kali ini aku nak try masak gyoza ataupun dumpling ikut resepi dekat aku. Untuk masak dumpling ni, kita perlukan daging ayam cincang 200 gram, seketul tahu, 2 ulas bawang putih, 50 gram daun bawang. Bahan basuhnya kita campurkan keempat-empat ni dalam satu mangkuk. Kemudian kita letak 1 sudu teh lada hitam dan 1 sudu teh minyak bijan bagi harum dia. Gaul dan gaul. Terlupa pula. Okey, jangan lupa letakkan sedikit perasa. Perlukan wonton wrapper ataupun kulit wonton. Okey, yang aku pilih bentuk bulat. Kemudian letakkan air di bahagian tepi untuk menggam dia. Inilah dia gyoza, Chinese dumpling ataupun apa nama dia saja yang korang nak letak nama. Tapi ini adalah hasil aku sebab aku craving gila nak makan. Nampak kat bawah dia. Okay, bawah dia agak macam garing sikit. So atas dia lembut. So aku buat kat sini cili. So untuk sos dia aku letakkan cili potong beserta dengan kicap cair tanpa ada sos dulu. Memang sedap. Aku merasakan ayam dengan daun bawang dia yang sangat-sangat wangi. Wow, hebat juga aku masak kan. So cicap pula dengan kicap cair dan juga cili padi. Wow. So ini adalah version Melayu lah, pedas-pedasan. Sure, kalau korang try ni masak ni, confirm korang takkan menyesal.